Okay, so untuk dessert kita hari ini, kita ambil inspirasi lah daripada kuih Melayu dan kuih Nyonya kita. Kita suka talam-talam kan. So Abang Brian nak buat talam, talam bukan talam dua muka, talam dua lapis. So first and foremost, apa yang kita kena lakukan adalah dia punya gelatin ni kena dikembangkan. Kita akan letakkan lebih kurang satu sudu besar air. Kita biar je macam tu, tak payah nak kacau, tak payah nak buat apa. Okay, so dia akan kembang dan dia akan menjadi pekat macam ni. Okay, so sekarang ni untuk lapisan pandan dia, saya nak gunakan Bio Green 5 Grain Oat Milk Energy Drink ni. Okay, yang mana dia memang kaya dengan pelbagai magnesium lah, calcium lah. Okay, so kita letakkan lebih kurang 3 tablespoon. Dan kita gaulkan dia saja. Sekali lagi, air dia adalah air suhu bilik. Okay, so kita masukkan yang ni. Okay, dan kita letakkan sedikit esen pandan ini. Okay, so yang ini kita gunakan kita punya Rainforest Acacia Mangium Honey ni. So it's much better than using refined sugars, of course, because it's natural. We want to use our Nutribliss Himalayan Rock Salt yang memang lebih elok daripada refined salt yang biasa sebab dia ada banyak minerals dan sebagainya. Alright, and then we're just gonna stir it. Okay, sampai dia menjadi suam-suam untuk menjadi kehijauan. Alright. And then kita tutupkan api and kita masukkan gelatin ni. Okay, and then you just gonna stir it sampai you tak nampak gumpalan-gumpalan gelatin tu. Lepas tu kita boleh tuangkan dalam acuan. Okay, so kita masukkan dalam peti sejuk untuk lebih kurang sejam setengah sampai dia mengental kat atas. Okay, so lapisan oat milk pandan kita dah sejukkan, dia dah mengental dah. So kita boleh buat dia punya lapisan bird's nest pula. So kita gunakan NH bird's nest ini yang mana didatangkan dengan aloe vera. Dan of course bird's nest tu ada pelbagai kebaikan, antaranya boleh membantu sistem imuniti kita, boleh membantu kita punya sistem kesihatan dalaman lah. Okay, lepas tu kita akan masukkan 2 botol bird's nest ini. Okay, so dia dah suang-suang kuku dah. Okay, so kita masukkan kita punya gelatin dan kita gaulkan dia. So lapisan oat milk pandan dia dah siap dah. So kita akan masukkan campuran kita punya bird's nest dengan gelatin kita. Lepas tu kita bekukan dia balik, letak dalam peti sejuk lebih kurang untuk 3-4 jam macam tu. So this is my healthy version of a dessert. Please try it out. Kalau suka tu, you can get all these products yang sihat-sihat ni, especially Nutribliss punya line of products from Watsons. Dah beli, dah masak, sedap, makan, ambil gambar, ambil video semua, tag Abang Brian, tag Watson je. Dan kita jumpa dalam episod seterusnya di mana saya akan mengolah pula makanan India lah saya rasa.